Pahang kebetulan di Felda Sungai Tekam. Di orang, saya yakin orang Felda ini sangat rukun, damai, sangat silaturahim dia sangat kuat. Padahal mereka itu daripada pelbagai buah negeri, semua berkumpul di sebuah Felda. Ada kerukunan itu, dan saya lihat masa itulah terkeluar lagu ini. Khas untuk semua di Ipoh. Terimalah, selamat Felda. Dia kata lantar biga hang ah gitu payah sangat, so ikut awak lah itu maksud dia. Tapi jangan ke lantar ayam hutan. Hmm.
Oke.